Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan menyantuni dan mengucapkan selamat jalan kepada 282 jemaah haji Malaysia pagi tadi. Majlis di Stesen Berlepas, Pusat Persidangan dan Hotel Movenpick Sepang bermula dengan bacaan doa disusuli laungan azan. Kumpulan 282 jemaah haji berkenaan berlepas ke Jeddah Arab Saudi dari Terminal 1 KLIA siang tadi menaiki pesawat Malaysia Airlines MH8122. Mereka merupakan kumpulan penerbangan ke-55 daripada keseluruhan 100 penerbangan membawa jemaah haji Malaysia. Penerbangan berlepas ke Tanah Suci secara berperingkat sejak 9 Mei lepas hingga 9 Jun ini.